Wow, gimana wownya Pak? Wow gitu. Pagi bos. Pagi bos kok neret nih gimana terus? Pagi bos. Pak Pau. Gini guys, gimana ini? Pagi bos. Good morning. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum gini. Assalamualaikum. Terus tuh matok. Terus. Wow. Wow. Oh, katanya apa ya? Terus. Wow. Terus. Wow. Kacau guys. Assalamualaikum. Pak Pau. Ambil terus guys. Pak Pau. Susah guys. Pak Pau gitu Pak. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Assalamualaikum. Pak Pau. Wow. Assalamualaikum gimana? Assalamualaikum. Oh, nggak jelas kan? Assalamualaikum, ulang lagi. Assalamualaikum. Pak Pau. Oh, kan Pak Pau katanya pinter ini. Assalamualaikum. Terus. Terus. Pak Pau. Aduh. Terus. Wow. Terus.